Nggak, nak. Anak tu situ. Andailah lah. Dua minggu hilang, balik bawa perut. Kecil lagi nama gatal eh. Operation. Beranak tak pandai. Kena operate mati tiga ekor dalam perut. Keluar seekor yang yang hidup ni yang yang keluar yang beranak. Ini dah hari hari ketiga keempat eh. Elah lindung anak dia. Elah bapa bukan nak ambil pun. Hari yang keenam baby. Ah, dah besar, dah bulat dah. Ha. Hari keenam. Iya, awak tahulah awak tak ambil. Awak tak ambil anak dia. Masih manja lagi. Ajuk dia je. Tunduklah, jangan diam. Tuan geng baby ni. Baby. Duduklah. Duduklah. Duduk sini dah. Duduk anak tu. Ha, duduk tu. Duduk ni. Mana tak nak. Sini. Dekat ni. Dekat sini. Nanti keluar ke dalam pula ni. Okay. Sana. Kat luar tu pula nanti susun kesan operation tak bagi jaga ambil anak dia dia pegang tak bagi ambil anak dia sayang anak dia.
Pegang anak dia, tak bagi orang ambil. Abang tak nak ambil lah. Abang tak nak ambil. Abang tengok je. Okay. Okay, Lola. Bye. Bye, Lola. Abang nak semayang. Bye. Jaga anak elok-elok.